Baru gembak sikit. Garu-garu je bakal. Bakal lainnya pasal. Terangkat head kau. Rumah ai. Satu je ke? Satu tak apa. Ha? Tapi kau nak menunda sampai kampung baru? Apa dah sekarang? Alamak. Tak payah je Din, dah patah lah. Dah patah tak dia nak buat apa eh? Pakai gam lah, pakai gam. Negara tong yang begitu kuat. Baru ingatkan clear pergi balik. Lalah. Meter pun tak jalan. Terus tengok meter kat raya tu. Naik berapa tadi? 1.6. Wuih, 1.6. Nasib baik tak full meter. 1.6 habis lah tu. Tu dah habis lah. Mana? Dia boleh pergi pula. Tapi tak boleh nak pergi. Betul? Pergi lah tak pergi. Tak pergi. Hei, aku cakap aku ambil jalan. Aku tak boleh pergi ke kan. Ya, aku akam ni. Apalah nasib. Facebook, bahaya tau. Sekali sekala. YouTube. Boleh kat? Tak boleh kat? Boleh pantai. Tunda je lah. Nanti tengok. Ikat pakai tali je lah.